Dalam fiqah kita ada satu kaedah, babi adalah haram dan segala perkara yang berkaitan dengan babi pun haram. Kita keluarkan satu kaedah. Siapa yang keluar? Ulama yang keluarkan, terutama dalam mazhab Syafi'i. Apa dalil dia? Innama harrama alaikumul maitah waddam walahmal khinzir. Allah SWT haramkan kamu darah, bangkai dan juga daging babi. Maka daripada kaedah daging babi tadi, ulama telah mengambil keseluruhan babi tadi. Kenapa daging tadi terhasil daripada mana? Darah. Kemudian darah terhasil daripada mani. Semua tadi terhasil, kemudian baru jadi daging. Maknanya segala anggota yang ada kaitan dengan babi semua jadi haram. Datang orang yang tidak faham, maka dia kata apa dia? Tak, dalam Al-Quran sebut lahab daging saja. Jadi daging saja haram. Bulu boleh pakai. Nak buat sup tulang, sup tulang boleh, tak ada masalah. Tak sebut tulang, yang sebut daging. Kuku babi boleh, kuku babi. Dalam Al-Quran tak sebut kuku babi, dia sebut daging. Boleh pakai kuku. Apa lagi boleh pakai? Bulu boleh pakai. Dia ambil tu. Sedangkan ulama kita dah buat satu kaedah daripada situ. Sebab apa? Jalan taqwa ni bila kita ambil semua, jadi kita takkan dekat dengan tu. Tapi bila dah mula dah ambil kat situ, orang pun jadi syubah. Kat situ orang salah faham. Ah, pasal apa? Mengambil zahir ayat. Jadi macam ni. Mengambil zahir ayat Quran. Ini baru masalah hukum hakam.